sebenarnya kita telah ada mesyuarat jawatan kuasa tindakan negeri, dan dalam jawatan kuasa tindakan negeri itulah kita mendengar taklimat daripada meteorologi dan juga daripada GPS serta daripada pengarah pembangunan negeri memberi gambaran bahawa hujan yang bermula daripada hari Jumaat lagi, dan sememangnya musim timur laut ini bermula bulan November dan berakhir mengikut laporannya berakhir bulan Mac lah, bulan Mac. Dan kitanya pihak kerajaan negeri lebih pada awal-awal lagi telah buat persiapan melalui GKM negeri dan juga bawah jawatan kuasa yang di pihak negerinya dipengerusi oleh Datuk Seri Kerajaan Negeri sendiri telah pun membuat arahan-arahan penting kepada semua pejabat-pejabatan supaya mengambil langkah-langkah awal, terutamanya kita GPS lah. GPS telah memaklumkan bahawa kita boleh selamat kalau kita kita respon awal. Contohnya kalau kita lihat taburan hujan di Bomusa, taburan hujan di Kuala Krai, kita dapat di sebelah sini ini kalau sekiranya air daripada Sungai Lebih dan Sungai Kalas Togong, kita punya persiapan awal. Tetapi kita minta kerjasama lah pada semua penduduk-penduduk kita di tepi sungai. Dan hari ini muka hak kita terima ini hujan-hujan sebelah tepi pantai ini yang agak lebat daripada biasa. Dan sepanjang melihatnya, selain pada hujan terlebat, pagi yang setengah pagi ataupun tidak diurus dengan baik. Terutama melihat setengah-setengah daripada mereka yang berada di tepi jalan itu, kira timbul betul. Dia timbul kerana nuak lalu. Sedangkan parit itu sudah ada dibuat oleh pihak berkuasa tempatan. Dan setengah-setengah tu longkai yang dia melalui air di parit itu juga tidak berfungsi. Jadi dari segi kita lihat dalam baru ini ataupun dalam kuasa itu masih air tak ada lagi. Cuma ada sekat. Kerana kita minta lah supaya ini satu apabila Allah Ta'ala turun mari hujan banyak di sebelah patah ni, kita tahu bahawa hasil daripada tidak jaganya, masing-masing tidak jaga parit ataupun lalu air ni menyebabkan air payah nak keluar. Itu yang sebabnya tengah-tengah sebab masih lagi okey. Jadi kita minta lah supaya untuk masa-masa akan datang ni sama-sama kita jaga kebaikan kita bersama. Jadi pihak MBT atau PBT telah pun berusaha berkuasa tempatan dan GPS juga. Sebelum ini pun sebanyak 1.2 juta telah pun diperuntukkan kepada GPS untuk mengklearkan semua sungai dan juga tebing-tebing. Kita dah buat untuk asas. Cuma yang mungkin ada ialah antara rumah ke rumah di tepi-tepi jalan yang tersumbat. Itu mungkin. Tapi kalau dah air dah terlalu banyak, dia tak boleh pergi, bakulah banjir. Kita telah pun mengeluarkan arahan melalui GPS supaya berjaga-jaga kerana trim menaik. Air trim menaik tak kan? 2,230 sekarang. 2,230 semasa kini. Seluruh Kelantan. Bacok tak Bacok. Kota Baru 782. Kota Baru. Pasir Putih sini. Kuala Krai 23, Macet 23. Sebenarnya Pasir Mah 51, Pasir Putih 282. Tanah Merah 259. Daripada Ibanjir. Ya lah. Mana kita ada sebelah tu. Jadi satu lagi yang pentingnya bagi saya, apabila diarah berpindah oleh pasukan-pasukan keselamatan kita, bomba ke ATM ke polis ke ataupun mana-mana pasukan yang bertugas, kena berpindah sebelum maghrib. Jangan tunggu selepas maghrib. Sebab pasukan penyelamat ni susah untuk apa ke tempat mangsa-mangsa ni. Hendaklah kalau lah lihat keadaan air, laporan kata berpindah, kita minta lah supaya ayat kita akur dan berpindah. Jangan tunggu sehingga hukuman. Kesukarannya ialah untuk buat pasukan penyelamat untuk masuk
ke kawasan-kawasan ini kerana tahu sajalah. Jadi kita minta supaya mereka boleh berpindah lebih awal sebelum maghrib. Sebagaimana saya telah arah pada tahun 2014 juga pada Khamis hari itu sebelum banjir besar mari, kita minta supaya arahan berpindah hendaklah berpindah tempat-tempat yang telah disediakan. InsyaAllah. 1.3 maknanya perbelanjaan State dan federal buat persiapan ya. Dan inilah yang kita dah belanja daripada 1.3 lah. Mana setakat ini untuk kita hantar bantuan kepada Pengkalan Harapan daripada 1.3 juta tu berkala lah.